AIM15 lebih kehangatan selepas ini. Diskaun hebat. Diskaun lebih hebat. Diskaun terhebat. Hanya dengan plan eksekutif Cellcom. Woo! To all beef patty, special sauce, lettuce, cheese, pickles, onions, on a sesame seed bun. To all beef patty, special sauce, lettuce, cheese, pickles, onions, on a sesame seed bun. To all beef patty, special sauce, lettuce, cheese, pickles, onions, on a sesame seed bun. Maaf, boleh ulang sekali lagi? To all beef patty, special sauce, lettuce, cheese, pickles, onions, on a sesame seed bun. Sertai cabaran Big Mac dalam 4 saat dan dapatkan Big Mac percuma. Fitness Concept, Malaysia's largest fitness specialist chain store, is celebrating 25 years of excellence in fitness. Visit us now for all your health and fitness needs. At Fitness Concept, we believe fitness begins at home. Taksi tidak guna meter masih berleluasa di ibu kota. Takkan meter kan? Oh, kelang takkan meter kan? RM15. Apa kata pengguna? Kalau pakai meter dalam RM6 lah. Kalau tak pakai meter, RM20 ke atas. Sometimes kita kena naik juga. Have to lah. Saya keliru lah mana satu yang betul. Adakah tindakan pemandu taksi ini berasas? Dan apa pula komen LPKP? Jawapannya dalam Hak Anda Ahad jam 7.30 malam hanya di NTV7. I'm Atilia, wishing all mothers in Malaysia Happy Mother's Day. Anda bersama saya dalam cabaran rasa Coffee Mate. Sekarang ni kita nak tanya orang-orang dekat sini pula. Cuba rasa. Okay. Yang itu pula. Kami gabungan terbaik dua dunia. Pro-Prim Hybrid Gel Baharu. Trajui revolusi gaya. Kerancakan AIM 15 kini kembali.